Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat kerabu suhun dengan kerabu bilis. Ni antara benda paling senang korang boleh buat bulan puasa ni. Okay, first tumbuk 2 biji cili padi merah dengan 2 ulas bawang putih. And then masukkan hirisan bawang merah, cherry tomato. Lepas tu korang perah 3 biji limau nipis. Okay, and then lepas tu masukkan 1.5 sudu gula. And then masukkan 2 sudu sos ikan. Yang ni flavor profile dia very strong. Rasa masam, masin, pedas, masam tu very very strong. And then kita rebus kita punya seafood. So, ini ada sotong dengan udang. Rebus kejap. Jangan lama, dia tukar warna boleh angkat letak tepi. Air rebusan seafood tadi tu kita guna untuk rebus suhun pula, supaya rasa seafood tu melekat dekat suhun tu lah. Suhun ni pun sama, rebus kejap je and dia rendam dalam air sejuk untuk tak nak bagi dia lembik sangat. Okay, so sos tadi kita campurkan dengan seafood, campurkan dengan suhun tadi. Masukkan daun ketumbar, gau-gau. Yang ni aku guna glove lah, baru tak pijar sikit tangan. Okay, lepas tu sedia untuk dihidang. Rasa masam, pedas, kick pedas semua tu memang sedap. Rasa macam makan dekat kampung baru pun ada, kedai kat Tom Yeh. Okay, so siaplah kita punya kerabu suhun. Okay. Okay, next kita nak buat kerabu bilis. Yang ni lagilah senang. Okay, first korang gorengkan bilis, goreng sampai dia crispy golden brown, cantik macam ni, letak kat tepi. Kemudian kita masukkan hirisan kacang panjang, bawang merah, lepas tu bunga kantan, and then masukkan tomato cherry, lepas tu 3 biji cili padi merah. Okay, barulah masukkan ikan bilis kita dah goreng tadi. Kemudian korang perah 2 biji limau nipis, masukkan gula dengan sebut perasa secukupnya. Lepas tu letakkan sikit sos ikan, jangan banyak sebab ikan bilis dah masin dah. Gaul-gaul-gaul, siap lah. Ini jauh lagi senang. Ini pun sama, bau kerabu campur dengan wangi bunga kantan tu memang semerbak. Makan dengan suhun tadi pun sedap juga. Okay, selamat mencuba.